mengucapkan Selamat Hari Raya. Kami dari FNG Trackers ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Raya. Raya. Kami ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khairul binti Abdul Khalil ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua rakan-rakan dan pelajar-pelajar Fakulti Sains Gunaan. Maaf Zahir Batin. Ramadan makin berkah. Kemeriahan Aidilfitri makin dirasa. UITM tetap dihadirkan. Sentiasa bersama untuk berbakti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Pusat Pengajian Kimia dan Persekitaran ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin kepada semua warga Fakulti Sains Gunaan dan Perlindungan. Selamat Hari Raya. Kami pelajar Fizik Industri Semester 5 mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Batin kepada keluarga saya, keluarga FSG dan semua kenalan Facebook dan Instagram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua warga dan juga alumni Fakulti Sains Kegunaan. Saya, Raja Razuan Raja Deris, mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin kepada mereka yang akan pulang berhari raya. Berhati-hati di jalan raya. Semoga kita berjumpa lagi selepas raya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Dr. Nurizah ingin mengucapkan selamat hari raya kepada semua. Maaf Zahir dan Batin. Ramadan bakal beransur pergi. Syawal menjelma di Aidilfitri. Sekilas hati menyusun jari, memohon maaf kekilafan diri. Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Dari Azrina Abdul Karim, Fakulti Sains Gunaan, UiTM Shah Alam. Kami bersyaraf Fakulti Sains Gunaan ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Kami daripada warga level 5 Fakulti Sains Gunaan mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin.